Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrun lillah. Segala pujian kesyukuran bagi Allah. Pagi ini insyaAllah kita akan meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Fatihah berdasarkan buku 7 ayat yang diulang-ulang. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku boleh buka halaman 209 atau 220, buku baru. Semalam saya telah mengupas mentadabbur ayat terakhir, iaitu ayat 7 daripada surah Al-Fatihah. InsyaAllah pagi ini kita sambung lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka, bukan jalan orang-orang yang Engkau murkai ke atas mereka, dan tidak orang-orang yang sesat. InsyaAllah pagi ini kita sambung. Semalam saya menjelaskan panjang lebar dalam satu kuliah tentang kelompok as-siddiqin. Pagi ini insyaAllah saya akan sambung lagi dan akan habiskan tadabbur tentang kelompok siddiqin ini. Sekarang mari kita melihat surah 5, surah Al-Ma'idah, ayat 119. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. Allah berfirman, ini adalah satu hari yang bermanfaat bagi orang-orang yang benar, kebenaran akan kebenaran mereka. Bagi mereka jannah, kebun-kebun yang mengalir di bawahnya, sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Allah redha terhadap mereka. Itulah keberuntungan yang sangat besar. Tuan-tuan perempuan, sebelumnya semalam saya telah membacakan ayat tentang kelompok ibad. Jadi Allah memanggil orang jiwa-jiwa yang tenang kembali. Mana ketika kita mati, orang-orang yang beriman, yang bertakwa, muhsinin dan sebagainya ini masuk dalam kelompok. Dia panggil kelompok orang yang berjiwa tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Allah panggil jiwa yang tenang ni kembali kepada dia dalam keadaan mereka redha, Allah redha. Masya Allah. Radiyatan mardiyah. Kemudian Allah panggil mereka ini, fadkhuli fi ibadi, masuk dalam kelompok hamba-hamba aku. Kemudian masuklah ke dalam jannahku. Inilah sebutan yang sangat hebat. Jadi hari ini, pagi ini insyaAllah kita membaca ayat yang bunyinya sama, iaitulah ganjaran kepada orang-orang yang siddiq. Jadi besar tuan-tuan, ganjaran kepada orang yang siddiq. Itulah Allah janji, inilah hari yang Allah kata bermanfaat kepada orang-orang yang benar, lagi membenarkan. Sadiqina sidqahum, segala dakwaan kebenaran mereka itu
mereka benarkan. Ini yang seperti mana yang telah saya sebutkan, bahawa menjadi orang yang benar itu ialah nak membenarkan segala kebenaran Allah. Jadi menjelaskan dalam bentuk praktikal. Kita membenar dengan sebenar-benarnya, maksudnya kita menghayati seluruh kebenaran Allah itu di dalam diri kita, di dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita. Itu maksud membenar. Makna mengamalkan seluruh nilai-nilai Islami. Nilai-nilai Islami itu letak di mana? Dalam Quran dan Al-Hadis. Jadi ketika kembali nanti, ini ayat ini bercerita di akhirat nanti. Jadi di sana nanti Allah kata inilah manfaat yang akan diperolehi oleh golongan siddiqin. Apa manfaatnya? Tak adalah yang lebih agung, lebih hebat dari jannah. Kebun-kebun yang disebut mengalir di bawahnya. Tajri min tahtihal anhar. Banyak sungai mengalir di bawahnya. Masya Allah. Kemudian khalidina fiha abada. Mereka pula kekal tinggal di dalam kebun-kebun itu selama-lamanya. Tidak ada kesudahan. Itulah yang saya sebutkan di dalam buku Perjalanan Jauh itu, tuan-tuan perempuan, bahawa akhirnya kita ini nak ke sana, ya. Jadi sebab itu dalam buku Perjalanan Jauh ini saya sebut perjalanan kita yang akhir tu, yang kita bukanlah terakhir sebenarnya yang nak disebut, sebab penghalang perjalanan kita ni tak berujung. Tetapi makna fasa keempat tu, fasa terakhir dari 4 perjalanan itu, di sanalah yang Allah sebut tadi, khalidina fiha abada. Satu kehidupan yang kekal, tak mati lagi dah. Sebab kehidupan tu kekal, maka ia tidak mati lagi. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah pentingnya kehidupan akhirat itu. Maka inilah saya zahirkan dalam buku Perjalanan Jauh, yang insya-Allah kita akan seminarkan selepas ini nanti. Supaya ramai di kalangan kita akan lebih faham dan nampak serta kena hayati benar-benar perjalanan hidup kita ni. Kita sekarang baru berada di perjalanan di fasa kedua. Ada 2 lagi fasa yang akan kita tempuhi. Tetapi ramai di kalangan kita ni mungkin lupa, mungkin dilupakan, atau mungkin lalai. Jadi dia kurang ingat yang ada 2 fasa lagi nak tempuh ni. Ni fasa ni nak habis. Tetapi habis ini tidak bermakna berakhirnya hidup perjalanan kita, tidak. Perjalanan kita tidak habis, tuan-tuan perempuan. Habis fasa kedua, kita masuk fasa ketiga. Alam kubur. Kemudian nanti dibangkitkan semula di fasa yang keempat. Di fasa keempat, Masya Allah, tiada lagi kematian lagi dah. Hanya yang ada adalah kehidupan. Dan kehidupan itu ada dalam 2 bentuk aja. Tak ada yang lain daripada itu. Yang pertama, kehidupan bahagia di jannah. Kekallah selama-lamanya. Yang satu lagi, kehidupan sengsara di dalam neraka. Kekal juga selama-lamanya. 2 pilihan kita, tuan-tuan perempuan. Sebab itu saya menekankan pentingnya kita ini memahami konsep perjalanan ini. Al-Quran menyebut surat-surat. Jalan-jalan. Kerana dengan ada jalan ini, maka zahirlah perjalanan. Itu sebab buku ini penting pada saya. Perjalanan Jauh ini nak menjelaskan bahawa hidup kita ni akan melalui 4 fasa. Kita berada di fasa kedua sekarang. Sebab itu saya melihat ramai orang yang lalai alpa kepada fasa ketiga, fasa keempat, tuan-tuan perempuan. Sebab itu kita kena banyakkan seminar tentang perjalanan jauh ini. InsyaAllah. Setelah kita memahami siapa kelompok orang yang benar ini, Allah menyebut, Allah mengingatkan kita supaya marilah kita bersama-sama dengan grup ini. Jadi yang ini dijelas dalam ayat 9, surah 9, surah Taubah ayat 119. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah
wa kunu ma'as sadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan jadilah kamu dari golongan orang-orang yang benar, ataupun bersamalah kamu, jadilah kamu bersama orang yang benar. Jadi makna samalah, makna nak jadi orang benar, nak duduk bersama orang yang benar tu, makna kita kena jadi bahagian daripada mereka, makna kita kena juga menjadi orang yang benar. Kenapa nak jadi orang benar tadi? Saya dah sebutkan dah dalam 2 kuliah dah tentang kelebihan-kelebihan. Dalam kuliah semalam saya fokuskan kepada penjelasan tentang apakah martabat, darjat yang diperolehi oleh orang yang benar. Allah angkat mereka menjadi orang yang bertakwa. Allah angkat mereka menjadi orang yang muhsin. Allah angkat mereka menjadi hamba-hambanya. Itulah. Sehingga Allah masukkan mereka ini ke dalam Jannatun Na'im. Kebun-kebun syurga yang penuh dengan di bawahnya mengalir sungai-sungai yang digambarkan di dalam Al-Quran dengan sangat indah, sangat cantik. Itulah impian kita, impian semua orang. Semua orang nak ke sana. Jadi sebab itu, kita kena mempersiapkan diri kita. Maka salah satunya Allah bagi jalan kita. Jadilah orang-orang yang siddiq. Wa kunu ma'as sadiqin. Maka jadilah kamu, diri kamu itu bersama orang yang siddiq. Nah, jadi orang yang bersama, nak duduk bersama tu kita kena ada ciri yang sama lah. Itu kita faham tuan-tuan dan puan. Jadi kita jadilah orang yang siddiq. Dan Allah juga mengajak sedemikian kerana dia menjanjikan bahawa siddiqin, baik lelaki perempuan, akan memperolehi keampunan dan syurga Allah. Sekarang tuan-tuan, mari kita baca surah 33 ayat 35. Surah Al-Ahzab ayat 35. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah menyebut dengan jelas di dalam surah Al-Ahzab ini, iaitu pertama kelompok yang Allah janjikan apa? Ayat akhir tu, A'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ada 2. Keampunan dan jannah. Ajran azima itu ialah kebun-kebun syurga. Siapa mereka itu? Pertama, muslimin, muslimat. Ini Allah menyebut tu. Mukminin, mukminat. Makna lelaki yang muslim lah, perempuan yang muslim. Mukminin, mukminat, orang yang beriman lelaki dan perempuan. Qanitin, qanitat, orang-orang yang taat beribadat, baik lelaki maupun perempuan. Shadiqin wa shadiqat, orang-orang yang benar lelaki dan perempuan. Sabirin wa sabirat, orang-orang yang bersabar, baik lelaki maupun perempuan. Al-khashi'in wal khashi'at, orang-orang yang khusyuk, baik lelaki maupun perempuan. Wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat, iaitulah orang-orang yang
bersedekah baik lelaki maupun perempuan. Was-shaimina was-shaimat, orang-orang yang berpuasa lelaki dan perempuan. Wal hafizina furujahum wal hafizat, orang-orang yang memelihara maruah dirinya, penghormatan dirinya baik lelaki dan perempuan. Wadzakirin Allah katsira wadzakirat, dan orang-orang yang sentiasa berzikir mengingati Allah baik lelaki maupun perempuan. Ada berapa golongan ni? Pertama muslim, mukmin, qanit, sadiqin, sabirin, khashi'in, mutasaddiqin, saimin, hafizina furujahum wadzakirin. Ada 10 golongan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, nak catat pun boleh. Saya akan buat catatan di sini insya-Allah. Sepuluh golongan pertama muslim, lelaki perempuan. Ini. Yang kedua mukmin, lelaki perempuan. Ketiga qanitin, sama juga lelaki perempuan. Sadiqin, lelaki perempuan. 5 sabirin, lelaki perempuan. 6 khashi'in, lelaki perempuan. 7 orang yang berinfak. Laki perempuan. 8 bersedekah. Sadiq, mutasaddiq, yang bersedekah. Yang ke-8 berpuasa. Lelaki perempuan menjaga kehormatan. Lelaki dan perempuan. 10 berzikir. Lelaki perempuan. Tuan-tuan perempuan, inilah 10 golongan, golongan yang akan mendapat keampunan dan jannah daripada Allah. Cek di sini, sebab kita nak sebut tadi satu daripada golongan yang sedang kita bincangkan, iaitulah golongan orang-orang yang sadiqin. Ini yang kita tengah bincang, golongan orang-orang yang benar tadi. Nombor 4 tu adalah golongan orang-orang sadiq, termasuk dalam. Jadi kita muslim, alhamdulillah, muslim, mukmin, ya. Qanitin insya-Allah, sadiqin, kalau kita pun masuk orang yang benar. Sabirin, sabar, khusyuk, selalu bersedekah, berpuasa, jaga kehormatan diri, berzikir. 10 golongan itu Allah janjikan apa, tuan-tuan puan? Janjinya ialah maghfirah, keampunan, kemudian ajran azima, telah ganjaran yang sangat besar, jannatun na'im, kebun-kebun yang mengalir di bawahnya, sungai-sungai yang disebutkan dalam ayat sebelum tadi. Kemudian hidup kekal abadi selama-lamanya.
Jadi tuan-tuan dan puan, kalau kita melihat 10 ciri tadi, 10 golongan yang Allah jamin mendapat dua benda yang paling besar yang kita harapkan. Pertama, dah balik pada Allah, dapat keampunan, dapat masuk ke syurga. Itulah impian kita semua, tuan-tuan dan puan. Maka semaklah diri kita, ada tak 10 ciri tadi? Kalau ada tu, insya-Allah kita selamatlah. Mana ciri Muslim, mukmin. Dan di dalam ayat ini lihat tuan-tuan dan puan, Allah sebut muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Quran ni uslub gaya penceritaan dia. Biasanya kalau cerita tentang Muslim, dia sebut Muslimin tu termasuk dah. Muslimin tu termasuk dengan Muslimat. Tapi dalam ayat ini, hebatnya Allah sebut satu-satu. Itulah Allah nak bagi motivasi pada kita tuan-tuan dan puan. Baik lelaki maupun wanita, perempuan, kita ada hak dan peluang kesempatan yang sama rata untuk mendapat keampunan dan syurga Allah. Tuan-tuan dan puan lihat. Sebab itu begitu indah ayat ni disusun. Ayat Ahzab surah 33 ayat 35. Al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-qanitina wal qanitat, sadiqin wal sadiqat, sabirina wal sabirat, khashi'ina wal khashi'at, al-mutasaddiqina wal mutasaddiqat, was-saimina was saimat. Lagi apa? Orang yang menjaga kehormatan. Wal hafizuna furujahum wal hafizat waz-zakirin Allah katsira waz-zakirat. Jadi yang ke-10 ni Allah sebut waz-zakirin Allah katsira. Ingat berzikir pada Allah banyak-banyak. Ini dia. Jadi 10 itu insya-Allah kita termasuk dengan syukurlah alhamdulillah. Insya-Allah. Harapan kita kepada Allah, moga-moga kita dapat dua yang Allah janji. Ingat, dua benda besar yang Allah janji. Pertama, keampunan maghfirah. Yang keduanya, Jannatun Na'im. Syurga Allah, kebun-kebun yang penuh dengan nikmat, tuan-tuan dan puan. Bila kita baca ayat-ayat dengan kebun-kebun di dalam syurga ni, ya Allah, tak tergambar di kita keindahannya. Buah-buahannya segala aneka ada, tuan-tuan. Nak makan apa saja sebut nama buah ada. Dan tak susah pun kita hari ni nak makan durian, susah kan? Nak kena ke kebun dan ke kebun yang jauh. Kemudian dah dapat buah berduri nak kopek lagi. Ini di syurga segala-galanya dipermudahkan. Itu disebut. Dihidangkan. Ini tak perlu lagi kita nak bersusah payah nak buka buah durian. Kita dihidangkan, Masya Allah. Nak makan buah rambutan, tak payah nak kopek lagi, dikupas, dilayan, ambil makan. Dan yang melayan kita bukan sebarang-barang. Itulah yang sebut bidadari, pelayan-pelayan yang muda remaja, ya Allah. Sangat indah. Itu dicerita dengan jelas oleh Al-Quran, tuan-tuan dan puan. Itu bukan imajinasi manusia, tetapi penceritaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita tiada pilihan, mau tak mau kita kena percaya dan iman apa yang Allah ceritakan di dalam Al-Quran itu. Kerana itu dicerita dalam Al-Quran. Bacalah banyak disebut dalam surah Waqi'ah, di dalam surah Al-Insan. Bagaimana hebatnya, indahnya kehidupan di syurga. Jadi tuan-tuan dan puan, tak nak ke? Kalau tak nak, maka kalau kita berhajat nak ke sana, maka pastilah semaklah diri kita ni, 10 ciri tadi. Dan salah satu ciri yang sedang kita bincang tadabbur pagi ini ialah ciri orang-orang yang benar. Siddiqin. Dan tuan-tuan dan puan, sekadar itu makna selesai kelompok ketiga yang kita sebut an'amallahu alaihim. Allazina an'amallahu alaihim ni orang kelompok yang diberi nikmat oleh Allah kepada mereka, iaitu nabiyyin, siddiqin, syuhada. Kita baru masuk kedua, maaf tuan-tuan dan puan. Kita baru membicarakan dua kelompok. Sekarang insya-Allah kita masuk kelompok yang ketiga. Kelompok yang ketiga ialah syuhada. Okey, syuhada ni siapa? Syuhada ni khusus iaitu orang-orang yang mati syahid. Jadi mati syahid ni orang yang mati dalam perjuangan menegakkan agama Allah. Dalam peperangan atau dalam urusan-urusan yang dibuat kerana Allah.
Itu disebut syuhada. Jamak dari perkataan syahid. Kalau seorang syahid, kalau ramai syuhada. Mari kita baca surah Ali Imran ayat 140. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Jika kamu dalam peperangan Uhud mendapat luka, tercedera, maka sesungguhnya kaum musyrik yang mencerobohi kamu itu telah tercedera juga dan mendapat luka yang sama, iaitu dalam peperangan Badar. Dan demikian itulah keadaan hari-hari dunia ini dengan peristiwa kemenangan dan kekalahan. Kami gilirkan dia antara sesama manusia supaya menjadi pengajaran dan supaya nyata apa yang diketahui Allah tentang orang-orang yang tetap beriman dan sebaliknya. Dan juga supaya Allah menjadikan sebahagian di antara kamu orang-orang yang syahid. Dan ingatlah Allah tidak suka kepada orang-orang yang zalim. Jadi ayat ni agak panjang, tapi penceritaannya ialah tentang Allah nak ceritakan tentang hakikat kehidupan. Jadi di dalam kehidupan ini memerlukan perjuangan, memerlukan jihad. Sebab itu jihad dalam Islam ini satu isu yang penting. Satu isu yang disebut sebagai salah satu amal yang terbaik ialah amal jihad. Amal soleh, tapi amal soleh yang dilaku sungguh-sungguh sehingga sanggup mengorbankan harta dan nyawa, maka dia panggil sebagai jihad. Dan jihad yang paling utama ialah jihad di jalan Allah, berperang menghadapi musuh-musuh Allah sehingga akhirnya syahid, mati kerana itu, maka itulah disebut sebagai syahid. Allah sendiri ceritakan dalam ayat ini tentang orang Islam sudah melalui dalam sejarahnya, dalam peperangan Badar. Umat Islam menang, berjaya mengalahkan musyrik Mekah. Tetapi ketika di peperangan Uhud, kerana asbab mereka menyalahi perintah Rasul, maka di sana umat Islam tewas. Ramai yang gugur syahid. Ingat baik-baik tuan-tuan dan puan. Kita jangan menyesali sejarah itu. Kerana sejarah ini terjadi dengan kehendak Allah. Dan Allah mengaturkan. Itu Allah sebut tadi. Allah mengatur hidup kita ni dengan ulang. Ada kala kita menang, ada kala kita kalah. Kenapa kita tak menang selama-lamanya? Kenapa? Kerana Allah nak bagi satu keistimewaan, iaitulah mati syahid. Jadi dengan asbab kekalahan itu kita terbunuh di dalam peperangan mempertahankan Allah dan agama dia, maka Allah bagi kita kesempatan mendapat kemuliaan, iaitu mati syahid. Kan Allah sebut dan jadi sebab tu kena faham ni. Jadi dalam isu peperangan, kepada kita umat Islam, dia dalam dua keadaan. Sama ada kita menang atau kita dikalahkan, kita tetap menang. Hakikatnya kita tetap menang. Ketika kita menang, kita berjaya. Tetapi ketika kita dikalahkan, kita akan dapat syahid. Sedangkan syahid adalah satu kemuliaan di sisi Allah. Mereka ni tergolong 4 golongan yang mendapat nikmat Allah. Yang Allah dah confirm diberi nikmat. Itulah sebabnya kita ini diberitahu oleh Allah tadi, dalam situasi hidup ini begitu keadaan. Ada keadaan kita berjaya, biasanya orang akan bergembira, seronok bila berjaya. Dan orang tak boleh terima kekalahan. Tetapi ingat, berkait dengan peperangan ni, Allah ada sebut satu ayat motivasi yang sangat penting kepada kita. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa asa an tukrahu syai'an fahuwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa syarrul lakum. Ada ketikanya kamu bencikan sesuatu. Kita tak suka perang ni. Kenapa? Takut mati, takut kalah.
Tapi Allah sebut di dalamnya ada kebaikan padanya. Sedangkan banyak benda yang kamu suka, tetapi banyak keburukan di dalamnya. Allah Maha tahu sedang kamu tidak mengetahuinya. Itu disebut dalam, saya lupa surah dia. Maknanya Allah menyebut tu berkait dengan perintah perang. Jadi perang ni memang siapa suka, tuan-tuan dan puan. Memang kita tak suka sebab risiko. Peperangan ni risiko. Kalau tak mati, cacat cedera. Jadi kita ni memang banyak benda tu kita tak suka. Tapi Allah kata, dalam benda yang kita tak suka itu, di sanalah ada kebaikan. Salah satu kebaikan dalam peperangan yang kita tak suka itu, ialah Allah nak bagi syahid. Bila kita mati dalam peperangan mempertahankan Allah dan agamanya, Allah bagi kita syahid. Itulah sebab ayat motivasi itu disebut. Dalam banyak keadaan kamu benci sesuatu sedangkan ia baik untuk kamu. Dan dalam keadaan banyak benda yang kamu suka sedangkan ia buruk bagi kamu. Allah sebut tu. Itu ayat motivasi yang penting kita ingat. Jadi benda yang contohlah obat. Obat itu pahit. Tetapi dalam pahit itulah ada penawarnya. Kita tak suka makan ubat yang pahit. Padahal dialah yang baik untuk menyembuhkan penyakit kita. Begitulah dia dengan keadaan peperangan tadi. Kerana dalam ayat yang kita baru baca tadi, ayat daripada surah apa tadi? Surah surah yang kita baca tadi, Al-Imran tadi. Maknanya Allah sebut 140 tadi, Allah kata supaya akan adalah dari kalangan kamu yang menjadi syahid. Itulah dia hikmah. Kalau tak ada peperangan, macam mana kita nak mati syahid? Itu dia. Faham yang itu. Kemudian mari kita baca ayat berikutnya. Sambung ya. Ayat 140. Maaf saya. 140 tadi kita pergi kepada 169. Surah yang sama. 169. Dan 170. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah kata, wala tahsaban. Janganlah kamu menyangka allazina qutilu fi sabilillahi amwat. Jangan kamu menyangka orang-orang yang terbunuh di jalan Allah itu mati. Bal ahya'un, sedangkan mereka itu hidup. Di sisi Tuhan mereka, yurzaqun, mereka mendapat rezeki. Farihina bima atahumullahu min fadlih. Dan juga mereka bersukacita, bergembira dengan kurniaan Allah yang telah dilimpahkan kepada mereka. Dan mereka bergembira dengan berita baik mengenai saudara-saudaranya, orang-orang Islam yang sedang berjuang, yang masih tinggal di belakang, yang belum mati dan belum sampai kepada mereka bahawa tidak ada kebimbangan dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. Ini gambaran Allah nak cerita bahawa orang-orang yang mati syahid di sisi Allah tu, Allah kata dia tak mati, dia hidup. Jadi persoalan ni yang kadang pening juga kita fikir bagaimana tak mati sedangkan kita menyaksikan dengan mata mereka ni mati. Jadi hakikat kehidupan mereka di sisi Allah, Allah lah yang lebih mengetahui. Tetapi bila Allah sebut itu, kita kena yakinlah. Dan mereka diberi rezeki. Bagaimana rezeki yang Allah bagi? Wallahu a'lam. Allah lah yang lebih tahu. Setakat itu kita yakin pun mencukupi. Tapi Allah jelas pada kita, itulah keistimewaan orang yang syahid. Sebab tu orang yang syahid ini tak dimandikan, tak disolatkan. Tak dimandi, tak dikafan dengan apa yang ada. Kemudian ditanam aja. Jadi itulah keistimewaan
para syuhada. Dengan keistimewaan itu, maka semoga ia menjadi inspirasi kepada kita tuan-tuan dan puan. Sekarang itu dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah saya akan bagi nota-nota kuliah kita pagi ini. Tuan-tuan dan puan, itulah ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini. Sila ambil catatan untuk ulang kaji nanti. Kita bertemu lagi di besok hari insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.